Hai semua, selamat datang ke Cergas SMK bersama saya Chris MJ selaku pengacara anda. Baiklah murid-murid, dalam episod kali ini kita akan fokus pada senaman di luar di taman rekreasi menggunakan alat-alatan di sekitaran. Baiklah, semua dah sedia tak? Dah sedia? Okey, kalau dah sedia, jom kita saksikan siapakah guru kita pada episod kali ini. Yes, itu dia. Hari ini saya bersama Cikgu Syah untuk episod kali ini. Cikgu, apa khabar? Cikgu? Okey, alhamdulillah sihat. Okey, Chris, apa khabar? Chris pun khabar baik, Chris pun sihat dan hari ini Chris sangat semangat bersama-sama murid di rumah untuk melakukan aktiviti senaman untuk tingkatkan lagi tahap kecergasan kita. Baiklah, Cikgu. Boleh tak kongsikan hari ini kita nak lakukan aktiviti apa, Cikgu? Okey, Chris. Hari ini kita akan lakukan aktiviti. Cuba Chris lihat di belakang Chris. Ada apa? Sana. Dan di atas. Sini. Yang ini kita panggil monkey bar, betul? Okey, betul. Ini dipanggil monkey bar atau dalam bahasa Melayu dipanggil palang monyet. Okey. Okay, jadi Chris, hari ini kita akan lakukan senaman menggunakan monkey bar. Betul. Okey, baiklah. Semua dah sedia? Kalau dah sedia, angkat tangan sikit. Okey, angkat tangan murid-murid. Okey, semua dah sedia. Jom kita mulakan dengan aktiviti hari ini. Okey Chris, untuk segmen yang pertama ini ialah segmen aras rendah. Okey, ada tiga aktiviti. Segmen ini dia lebih menumpukan kepada daya tahan otot dan kekuatan otot. Okey, Chris dah bersedia? Sedia, cikgu. Murid-murid dah sedia? Okey, jom kita lakukan aktiviti yang pertama. Okey. Aktiviti yang pertama berjalan sambil menyentuh palang ya. Murid-murid boleh menjengkitkan kaki berjalan menggunakan berbola kaki. Kami tangan diluruskan dan menghadap ke hadapan. Okey, daripada permulaan hingga ke hujung palang. Okey, dan berhenti seketika dan kembali semula ke permulaan besi palang. Okey. Nafas. Alright. Sikit lagi, okay, dah sampai. Cikgu ada masalah sikit dulu. Masalah apa tu, Chris? Saya pendek sebenarnya. So, takut kalau tak sampai, macam mana? Okey, tak apa. Chris boleh cuba dulu. Okey. Sambil menyengkitkan kaki. Okay. Chris dapat menyentuh palang pun sudah cukup. Dah memadai. Okey. Dapatkan feel dulu. Dapatkan feel dulu. Okey, okay, Chris boleh cuba. Alamak. Okey, betul ya? Betul. Okey, teruskan. Perlahan-lahan. Okey. Okay. Dan berpatah balik semula. Okey. Okey, okay, kan boleh tu, Chris? Boleh je. Okey, apa kata kita buat lagi sekali, lagi satu set bersama-sama murid dulu. Okey, murid-murid di rumah, mari kita lakukan bersama-sama ya. Okey. Okey, walking touch bar berjalan sambil menyentuh palang. Okey. Okey, menggunakan berbola kaki. Tak perlu tergopoh-gapoh. Just slow and steady ya, cikgu. Slow and steady dan berpatah balik semula. Okey. Jadi abang Chris nak buat lagi satu set ni. Chris boleh cuba? Okey. Okey, boleh dia? Betul lah. Boleh, betul. Okey, lepas tu patah balik. Saya rasa percubaan kali lebih baiklah Chris berbanding dengan terima kasih cikgu. Pertama tadi. Okey. Dah, seterusnya cikgu kita nak buat lakukan aktiviti apa ni? Okey, seterusnya kita akan lakukan aktiviti yang kedua masih di aras rendah lagi. Okey. Okey, kita akan gantung tangan di palang ataupun di monkey bar. Okey. Murid-murid boleh memijak palang. Okey. Okay. Dan tangan perlulah memegang ke palang monkey bar. Hanya gantung saja. Tak perlu bergerak. Okey, dalam kiraan 10 murid-murid, saya akan lakukan dahulu. Chris okay, akan lihat dan murid-murid di rumah pun akan melihat. Okey, memegang. Okey. Kita akan gantung saja. Sampai lantai ni. Okey. Okay. Pastikan kaki tidak menyentuh ataupun memijak lantai. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan dan sepuluh. Okey, Chris. Okey. Nak cuba? Nak, cikgu. Okey, Chris boleh lakukan. Bersama murid-murid ini di rumah. Okey. Okey. Okay, sekiranya tadi saya lakukan lakukan untuk murid yang beginner permulaan. Okey, bagi Chris,
lakukan murid yang sederhana kerana Chris terus melompat. Okey, saya menginjak palang dan Chris melompat dan perlu berhenti. Dia cuma gantung sahaja dan tak perlu gerak. Okey, dalam kiraan 10 okey, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okey, tahniah semua. Okay, baiklah, itu aktiviti kedua. Aktiviti yang kedua. Baiklah. Okey, seterusnya kita akan melakukan aktiviti kita yang ketiga. Masih di arah rendah. Okey. Okey, aktiviti ini ialah swing with bar, hayunan. Okay. Kita akan memijak. Baiklah. Memijak monkey bar. Okey. Dan seterusnya, kedua-dua belah tangan memegang palang monkey bar. Dan seterusnya, okey, kita akan menghayunkan. Ini untuk yang beginner. Untuk yang beginner, untuk permulaan, murid-murid permulaan, perlulah menggunakan palang. Okey. Untuk yang lebih advance, boleh terus lompat lagi. Okey, untuk yang advance boleh terus lompat. Okey. Okey, saya akan lakukan untuk murid-murid yang beginner dahulu. Okey. Okey. Dan kita akan hayun. Baiklah. Dan hayun jangan terlalu laju dikhawatiri akan terlanggar besi palang pemijak. Okey, dalam kiraan 10. Okey. Jom. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okey. Jadi badan kita straight. Badan kita straight, lurus. Okey, lurus Tangan pun lurus. Menggenggam palang monkey bar. Okey, Chris, boleh cuba? Boleh, cikgu. Baiklah semua. Dah sedia tak? Okey, semua dah sedia. Chris akan menunjukkan cara murid yang sederhana, arah sederhana kerana terus melompat. Okey, dan memegang besi palang. Dan hayun. Dan menghayun ke hadapan dan ke belakang. Okey. Cukup sikit lagi. Okey. Alright. Okey. Okay, dalam kiraan 10. Okey. Hayun lagi Chris, sikit lagi. Dia ada momentum sikit juga. Okey. Pastikan ketika murid-murid melakukan aktiviti ini, kedua-dua belah tangan perlulah memegang erat besi palang monkey bar ini. Okay, dalam kiraan 10, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okey, sama soal tadi lah. Okey, tanya semua, hebat kita bagi tumpukan untuk murid-murid di rumah. Baiklah cikgu, apa kata kita berehat sebentar boleh tak? Kita boleh. Kita water break sikit dan sementara itu jom kita saksikan panduan cergas episod kali ini. Dah harganya. Okey murid-murid, panduan cergas untuk episod pada kali ini ialah air, minuman dan manfaatnya. Okey, adakah murid-murid semua tahu orang dewasa perlu mengambil air minuman sebanyak 6 hingga 8 gelas satu hari? Manakala kanak-kanak yang berusia 2 hingga 6 tahun perlulah mengambil air minuman sebanyak 4 hingga 6 gelas hari. Murid-murid boleh kekal hidrat kerana air saya merupakan komponen terbesar dalam tubuh badan manusia. Air juga boleh meningkatkan kadar metabolisme murid-murid dan menstabilkan suhu badan kita. Baiklah murid-murid, masih lagi di slot Cergas SMK bersama saya Abang Chris dan juga Cikgu Syah. Baiklah cikgu, dalam segmen seterusnya apakah fokus kita juga? Okey, untuk segmen yang kedua ini dia lebih berfokus pada aras sederhana. Masih terdapat 3 aktiviti. Baiklah. Okey, menggunakan monkey bar. Okey. Chris dah bersedia? Sedia cikgu. Murid-murid di rumah dah bersedia? Okey, mari kita lakukan aktiviti yang pertama. Okey, baiklah. Okey. Aktiviti yang pertama ialah ayunan dan bergerak ke hadapan. Okey. Untuk murid-murid yang beginner yang baru nak bermula, okey, perlulah memijak besi palang. Okey. Dan kedua-dua belah tangan ialah memegang erat besi palang dan boleh bergerak ke hadapan. Okey. Bila lepas kita patah balik. Okey, dan kita akan berpatah balik semula. Okey. Okey. Baiklah. Okey. 1 2 3
4. Lagi satu cikgu. 5. Yes. Alright. Okey. Okey, Chris. Ya. Yeah. Mau cuba? Mau cuba cikgu. Baiklah. Okey, Chris. Okay. Lakukan untuk murid-murid yang berada di arah sederhana. Ya. Okey. Permulaan terus melompat ke atas. Okey. Dah sedia cikgu. Semua dah sedia. Okey, jom. 1. Okey, bergerak. 2. 3. Bagusnya, Chris. 4. 5. Steady. Okey, lepas tu patah balik cikgu. Okay, patah balik. Okey. Ke permulaan palang. 4 dan 5. Okey. Okay. Baik. Tepukan untuk Abang Chris dan juga tepukan untuk murid-murid di rumah. Okey. Seterusnya cikgu. Okey, untuk aktiviti yang kedua iaitu dipanggil ayunan dan bergerak ke sisi. Tetapi kat sini saya ingin ingatkan lagi sekali aspek keselamatan. Yeah. Sebelum murid-murid melakukan aktiviti, pastikan besi mangkibar ataupun palang mangkibar ini tidak licin dan tidak berkarat. Kerana dikhawatiri boleh mengakibatkan kecederaan pada bahagian tapak tangan. Okey. Mari sama-sama kita lakukan ayunan dan gerak ke sisi palang. Daripada permulaan hingga ke ujung palang. Mungkin cikgu boleh demo dulu. Seperti biasa untuk murid-murid yang permulaan, perlulah memijak sisi palang dan memegang palang mangkibar. Ya. Alam kira dan boleh bergerak. Okey. Kita akan cuba lagi sekali. Okey, baiklah cikgu. Apa kita bagi sokongan kepada cikgu Shan Jong. Okey. Okey. Lagi. Satu. Licin. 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 Okey, tak apa. Tapi Chris dah faham. Murid-murid pun dah faham kan? Okey. Aspek keselamatan. Okey, tangan basah atau licin, perlu lap dahulu. Okay. Tak boleh, kita terus buat. Kita buat, tak akan jatuh. Bahaya kan, cikgu. Okey, jom. Murid-murid dan mungkin Abang Chris pun boleh. Okey, saya rasa Abang Chris boleh cuba. Alright. Boleh bantu saya. Betul, cikgu? Okey, betul. Okey, berpatah balik. Okey, dah berpatah balik. Okey, murid-murid di rumah. Okey, tahniah untuk Abang Chris. Kena berjaya melakukan dengan yang terbaik. Terima kasih, cikgu. Okey, yang itu aktiviti kedua. Aktiviti yang kedua. Oh, tadi boleh rasa bahagian bicep, cikgu. Okey, otot mana, Chris? Otot yang bicep. Betul. Otot bicep dan ada sedikit otot tricep. Ya. Bahagian atas badan murid-murid perlulah kuat ataupun strong. Okey. Untuk melakukan senaman mangkibar ini. Okey, baiklah cikgu, untuk aktiviti ketiga pula. Okey, untuk aktiviti yang ketiga, murid-murid, kita akan lakukan aktiviti ayunan melangkau palang yang pertama terus pergi ke palang yang ketiga. Palang yang ketiga akan pergi ke palang yang kelima. Itu memang arah sederhana. Arah sederhana. Okey, baiklah. Saya rasa Abang Chris boleh tunjukkan bagaimana fasa lakuan ayunan melangkau satu palang ke hadapan. Okey, murid-murid di rumah. Saya cuba ya, cikgu. Okey. Kalau salah tak apa Tak apa. Okey, okay, kita cuba sama-sama. Kita sama-sama mencuba. Huh. Okey, murid-murid di rumah tengok macam mana fasa lakuan Abang Chris. Okey, palang yang pertama. Okey, seterusnya boleh mengangkat palang yang ketiga. Okay, boleh hang lagi ya. Okey, dan palang yang kelima. Okey, lepas tu patah balik. Okey, seketika. Okey, tarik nafas. Okey, dan boleh berpatah balik. Okey. Dari palang hujung hingga ke palang permulaan. Okey. Okey, Chris, come on, Chris. Okey, murid-murid di rumah, lihat bagaimana fasa lakuan Abang Chris. Okey, palang ketiga, terus ke palang kelima dan tamat. Tamat? Selesai? Selesai. Okey, baiklah. Okay, apakah perasaan Chris? Memang rasa yang ni lebih susah berbanding dengan segmen sebelum ni. Okay. Tapi memang seronok, cikgu. Seronok, ya? Melakukan aktiviti bersama. Saya harap murid-murid di rumah juga akan rasa seronok. Seperti mana Abang Chris kamu rasa? Baiklah, cikgu. Apa kata kita berehat sebentar, cikgu? Boleh? Okey, kita take 5, kita minum air jap dan kita kembali lagi ke slot Cergas SMK bersama Cikgu Shah, Abang Chris. Baiklah murid-murid, kembali lagi ke slot Cergas SMK bersama Cikgu Shah dan hari ini kita akan fokus pada senaman menggunakan mangkibar. Baiklah cikgu, seterusnya apakah aktiviti yang akan kita lakukan cikgu? Okey Chris, untuk segmen yang ketiga ini, segmen aras tinggi,
Okey, masih ada tiga aktiviti. Di mana aktiviti yang pertama ialah aktiviti mendagu. Okay. Aktiviti yang kedua ialah tekan tubi dengan malang. Okay. Dan aktiviti yang ketiga ialah toe tap. Okey, untuk aktiviti mendagu, okey, dia ada dua cara aktiviti mendagu. Okay, kita boleh lihat, okay, untuk aktiviti yang pertama, okay, dia mendagu hanya separuh, ya, dia naik separuh, lock. Okay, dia naik separuh, dia akan turun, okay, separuh. Separuh saja? Okay. Separuh sahaja kat sini. Okey. Okey, separuh. Okey, otot yang terlibat ketika melakukan aktiviti mendagu ini ialah otot bicep dan otot latissimus dorsi. Okey. Ketika lakukan aktiviti mendagu ini lebih tertumpu kepada komponen daya tahan otot. Okey. Okey, please. Turun dulu. Okay. Kita tarik nafas. Okey. Tengok, ada beza ke kalau kita menggunakan mendagu separuh dan juga full? Okey, ada beza. Okay. Ketika mendagu separuh dan mendagu full. Okey, Chris. Saya rasa Chris boleh tunjuk demo. Okey. Okey, bagaimana? Okay. Kalau ini full kan dulu? Okey, cara untuk mendagu full. Okey. Okey. Okey, Chris rasa kat bagaimana, Chris? Ketika mendagu full. Rasa bahagian bicep, okay, dan juga bahagian lats belakang. Bahagian lats, eh. Okey, yeah. Ketika melakukan aktiviti mendagu, okey, komponen yang terlibat ialah kekuatan otot. Kerana ketika Chris melakukan aktiviti mendagu dan turun full tangan atau tangan yang penuh, eh, apabila untuk naik semula ke atas, dia memerlukan kekuatan otot tangan yang lebih berbanding mendagu separuh. Okey, cikgu dah sedia tak? Apa kata kita? Cikgu nak buat berapa kali ulangan cikgu untuk mendagu ni? Okey, saya rasa saya nak buat 10 kali ulangan. 10? Okey. Okey. Okey, saya buat aktiviti mendagu separuh. Okey. Dan Chris akan buat mendagu penuh. Cikgu, kalau kita nak pecahkan 10 tu 5-5 boleh tak? Boleh. 5 satu set, 5 satu set. Boleh? 5 satu set, saya 5 satu set Chris. Dan boleh-boleh di rumah pun terus sama juga. Betul. Eh? Jangan pandang kaca TV saja tau. Kena buat. Okey, baiklah cikgu, silakan. Okey, saya akan lakukan dahulu. Mendagu separuh, eh? Mendagu separuh. Okey. Alright. 5 kali ulangan. Okey, Chris. Okey, cikgu. Alright, nak laju ke perlahan? Ikut kemampuan. Okey. Okey. Okay. 1. 2. 3. 4 lagi satu, cikgu. 5. Ya. Okey, sekarang sebelah giliran untuk Chris pula. Okey. Full lah, cikgu. Okey, full. Ya. Okey, 5 je, Chris. Okey, boleh buat di rumah sama-sama. Lakukan aktiviti. 1, 2, 3. Okey, 1, 2, 3, 4. Okey, come on, Chris. Satu lagi, Chris. Chris, come on. Wow. Okey, go. Okey, beri tepukan untuk abang Chris, ya, murid-murid. Itu baru set pertama, cikgu. Okey. Okey, tarik nafas sikit, ya, cikgu. Tarik nafas. Okay. Dua dah bos. Cuma yang boleh di rumah, perlu kita bertenang seketika. Okey. Okey, kerana selepas ini kita akan melakukan aktiviti yang kedua. Aras tinggi, ya, Chris? Aras tinggi. Okey, aktiviti ini dinamakan tekan tubi dengan palang, ya. Okey, baiklah. Okey, murid-murid, monkey bar ini bukan hanya untuk ayunan tangan saja. Yeah. Kita boleh variasi senaman yang lain. Okey, supaya murid-murid tidak berasa bosan untuk melakukan aktiviti. Baiklah, cikgu. Okey, murid-murid di rumah dah bersedia? Okey, sekiranya dah bersedia. Okey, saya akan tunjukkan cara bagaimana untuk melakukan tekan tubi dengan palang. Dengan palang, ya. Okey, baiklah cikgu, silakan. Okey. Okey, kedua-dua belah tangan perlulah memegang besi palang. Okey, kaki ditarikkan ke belakang. Baiklah. Turun. Okey. Okey, cikgu. Alright. Okey, turun. Okey, saya akan lakukan lagi sekali. Okay. Tekan tubi dengan palang, ya. Okey, dalam kiraan. Luas tangan bagaimana, cikgu? Luas tangan seluas bahu lah. Luas bahu. Okey. Dan perlu menggenggam palang dengan erat. Okey, baiklah. Okey, sama-sama murid-murid di rumah, jom kita lakukan. Jom, cikgu. Cikgu nak tanya berapa kali ulangan cikgu nak buat? Okey, 5 kali ulangan. 5 kali ulangan. Boleh? Okey. Alright. Ayuh, cikgu. Tarik. 1 2 3 4 5. Wow. Okey. Saya dah selesai melakukan tekan tubi dengan palang. Okey. Seterusnya giliran abang Chris kita, ya. Dan abang Chris juga. Okey, dan juga murid-murid di rumah. Dan juga murid-murid di rumah. Okey, cuma mungkin cikgu boleh check form Chris betul tak? Okey, saya akan tengok kedudukan badan Chris. Okey. Okey, tangan perlu dirapatkan. Bahu. Kedudukan badan perlulah lurus, ya. Okey. Betul lah, cikgu? Okey. Chris. Okey, 5 kali ulangan. Okey, 5 kali ulangan. 1 2
3, 4, 5. Okey, murid-murid. Okey, ketika Abang Chris melakukan tekan tubi dengan palang, okey, apa yang saya lihat ialah ketika pada Abang Chris turun, okey, dalam posisi melengkung. Jadi sepatutnya perlulah lurus, ya. Keluarkan sikit. Okey, Betul je. Okey, ini posisi barulah betul, eh. Kerana jika melengkung, ia akan memberi kesan kepada pinggang Abang Chris kita di rumah. Okey, yang itu. Yang ini salah. Okey, yang ini salah. Oh, okey, kena sikit. Okey, faham, cikgu. Cikgu nak tanya, untuk tekan tubi ini, kita fokus pada bahagian mana? Okey, untuk tekan tubi ini, kita lebih fokus pada bahagian kita punya chest, lah, dada. Dan dalam masa yang sama, untuk kekuatan tricep. Tricep. Ada sedikit bicep, eh. Okey, baiklah cikgu. Itulah aktiviti kedua kita. Semua okey tak? Okey. Dia nak okey, murid di rumah okey. Murid okey, murid sebenarnya dia nak lebih cikgu sebenarnya. Okey, apa aktiviti seterusnya? Okey, untuk aktiviti yang terakhir, eh, di segmen yang ketiga ini ialah aktiviti toe tap, aras tinggi. Okey. Toe tap ni dia lebih kepada daya tahan otot. Sekiranya murid-murid melakukan aktiviti toe tap lebih daripada 3 minit, ia boleh membantu meningkatkan daya tahan kardio murid-murid. Okey, baiklah. Cikgu boleh demo sikit tak, cikgu? Okey, untuk murid-murid yang beginner, boleh melakukan toe tap palang yang paling rendah. Kerana aras kesukarannya rendah. Okey. Baiklah. Kita akan mulakan kaki kiri. 1, 2, 3. Tangan 4, sambil swing. 5, 6, 7, 8, 9. 10. Okey, 10. 10 kali ulangan aja. 10 kali ulangan. Okey. Okey, seterusnya Abang Chris boleh mencuba aras yang rendah dahulu. Aras yang rendah dahulu. Okey. Okey. Murid-murid di rumah pun boleh mencuba juga. Okey, dalam kiraan 10. Okey. Okey, kita akan mulakan. Sedia semua. 3, 2, 1. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Okey, okay. Aras rendah. Okey, murid-murid, ketika lakuan, pastikan kaki kiri tangan kanan dikeluarkan. Betullah betul. Okey. Supaya kamu tidak lakukan macam robot. Kaki kiri dan kiri macam mana kamu nak swing? Susah. Kita nak dapat balance dulu, keseimbangan tu. Tidak dapat mengawal keseimbangan. Okey. Okey, untuk tadi kita bermula dengan aras yang rendah. Okey. Okey, manakala kali ini kita akan bermula dengan aras yang tinggi. Okey. Bezanya di mana? Bezanya palang rendah dan palang tinggi. Okey. Okey, masih dalam kiraan 10. Okey, Chris, boleh tolong tolong kirakan? Boleh, cikgu. Dan murid-murid di rumah, mari kita lakukan bersama. Okey, jom. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dah habis ke? Saya rasa baru 5 ni. Dah habis, cikgu. Oh, dah habis ke? 10 je. Itu kemampuan masing-masing. Kalau murid nak membuat lebih daripada 10, boleh. Lebih daripada 10 boleh. Tetapi mesti mengikut kemampuan. Okey. Saya rasa nampak kaki kiri dah goyang-goyang tu. Dah tak sabar nak cuba. Tak sabar ni. Dah sabar. Okey. Okey, Chris. Tahan yang lebih aras tinggi aja. Aras tinggi. Ready semua. 3, 2, 1. Okey. Cikgu tak kira. 5, 6, 7, 8, 9 dan 10. Cikgu nak buat lebih, cikgu. Nak buat 20. Okey, 12. Okey, murid-murid di rumah. Pastikan murid-murid juga. 15. Kita tak boleh kalah dengan Abang Chris kita ini. 18. 19. 20. Okey, Chris. Itu toe tap yang tingginya lah. Maksudnya perlahan. Yang ini tinggi, cikgu? Yang ini tinggi tapi ada lagi tinggi. Tinggi itu maksudnya pergerakannya. Okey. Pergerakannya masih perlulah lebih laju. Okey, murid-murid, saya akan tunjukkan cara. Okey, baiklah cikgu, silakan. Okey, aras yang tinggi. Okey, dalam kiraan 10. Okey. Okey, murid-murid di rumah dah bersedia? Lebih laju ya, cikgu. Laju. Okey. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey. Laju sangat. Chris, nak mencuba? Boleh lah cikgu, saya cuba. Okey. Okey, murid-murid pun boleh cuba. Okey. Okey, dalam kiraan 10 saja ya, murid-murid. 10, eh. Okey, dapatkan feel dulu. Okey, dapatkan feel dulu. Okey, ready, cikgu. Okey, bersedia? Sedia, cikgu. Okey. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9 dan 10. Okey, kita bagi tepukan kepada Cikgu Syah. Tepukan untuk abang Chris juga dan murid-murid di rumah. Okey, baiklah Cikgu, boleh tak kongsikan apakah manfaat kita melakukan senaman menggunakan monkey bar hari ini? Okey, manfaat senaman menggunakan monkey bar ini, ia lebih khusus kepada senaman bahagian atas badan. Okey, yang bermula daripada pusat hingga ke kepala, ya. Otot-otot yang terlibat ketika kita melakukan senaman monkey bar ini ialah otot apa, Fiz? Bicep, latissimus, latissimodosi, tricep pun ada. Tricep. Chest pun ada jadi. Okay, chest pun ada. Ketika tekan bumi, lakukan tekan bumi. Okey, baiklah. Dengan itu saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Syah dan juga murid-murid yang sedang menonton. Dan kita akan jumpa lagi hanya di Cergas SMK. Di mana, Cikgu? Didik TV KPM. Bye semua.